di hulu, ikan keli di dalam santan. Kepalang duduk menimba ilmu, pasir di kaki jadikan intan. Tumbuh melata si pohon tebu, tepian halaman pengantin bersanding. Banyak harta tak ada ilmu, bagaikan rumah tidak berdinding. Tenang bulan di malam sepi, cahaya memancar ke pangkal kelapa. Hidup di dunia biar berbudi, pemimpin disanjung umpama bapa. Duduk bersimpuh di atas tanah, memandang bunga di sisi tempua. Pemimpin hebat pegang amanah. Pasti menjadi kesayangan semua. Dide TV KPM. Terkesima dengan pantun yang diungkapkan Cikgu Cik Rohani sebentar tadi. Anda sedang menonton Didik TV KPM, saya Nurul Huda Abdul Aziz. Hari ini mata pelajaran sejarah subtopiknya, usaha ke arah kemerdekaan pendidikan dan politik. Jadi kita dah berkenalan dengan Cikgu Rohani sedikit saja melalui ungkapan pantun sebentar tadi. Apa kata kita terus berkenalan dengan Cikgu Rohani lebih mendalam lagi. Jom kita saksikan Profil Guru hari ini. Cikgu Rohani. Ya, kita kenal dia sebagai Cikgu Rohani tapi kita panggil dia Cikgu Ani hari ini. Apa kata kita berkenalan dulu dengan jurubahasa kita pada hari ini iaitu Cikgu Nur Hayati dari SK Pendidikan khas Taiping Perak. Cikgu Hayati lambai sikit. Ha, itu dia Cikgu Hayati dan kita berkenalan dengan cikgu bagi kelas pembelajaran mata pelajaran sejarah kita pada hari ini iaitu cikgu Cik Rohani. Cikgu Cik Rohani, apakah, apa khabar? Alhamdulillah baik. Terima kasih Yuyu. Yuyu panggil cikgu Ani okey ke? Boleh boleh. Boleh ya. Okey. Jadi Cikgu Ani, kita tidak bertiga pada hari ini. Ada Yuyu, ada Cikgu Nurhayati, ada Cikgu Ani. Kita juga ditemani oleh empat orang murid daripada SMK Jerantut Pahang iaitu anak murid Cikgu Rohani sendiri. Apa kata kita berkenalan dengan mereka terlebih dahulu? Jom. Okey. Okey, baik ya. Bersama dengan cikgu pada hari ini ya, empat orang anak anak cikgu dari SMK Jantut. Yang pertama ialah Akila Jahanis. Hai Akila. Okey, yang kedua ialah Sharifah Hukayah yang cantik jelita. Hai Sharifah. Okey, yang ketiga Siti No Mazlina yang ayu. Hai Siti dan yang keempat cikgu bawakan ketua pelajar sekolah cikgu pada hari ini ya lohan hai lohan okey itu dia empat murid dengan empat karakter berbeza menurut cikgu ani sebelum siaran sebentar tadi Ah katanya ada seorang tu ketua pengawas, ada perpustakawan, ada uh, pelajar yang merupakan seorang yang sudah berkecimpung dalam dunia media sosial dan sebagainya yang cikgu. Yeah, Jadi yeah. sebelum tu cikgu, YuYu nak tanya. Kita dah dengar gimmick cikgu. Apa agaknya kaitannya dengan pembelajaran pada hari ini? Apakah topiknya? Apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini? Mungkin cikgu boleh terangkan dengan lebih jelas kepada penonton-penonton di rumah. Okey, okey, baik YuYu ya. Eh. Kalau dilihat tadi dalam pantun tadi, Cikgu buat pantun, cipta pantun berdasarkan tentang ilmu. Dua angkat tentang ilmu dan dua angkat lagi berkaitan pemimpin. Jadi dua benda itu adalah berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini iaitu usaha ke arah kemerdekaan dalam bidang pendidikan dan politik. Ya. Hmm. Ha, jadi itu tajuk kita pada hari ini. Okey. Apa kata cikgu kongsikan dengan penonton objektif pembelajaran pada hari ini. Silakan okay. cikgu. Okey, terima kasih Yuyu. Okey. Okay, uh, jadi tajuk kita pada hari ini daripada bab tujuh ya Yuyu. Hmm. Jadi anak-anak uh, yang berada di luar sana boleh sama-sama dengan cikgu hari ini buka buku teks ya tingkat tempat muka surat 180 ya. Uh, ha, 180 sehingga 187. Uh, ha, jadi itulah dia ya ha, apa dia muka surat ataupun tajuk yang akan kita belajar pada hari ini iaitu usaha kearah kemerdekaan dalam bidang pendidikan dan politik ya daripada bab tujuh. Okey, kita tengok dulu SP ataupun standard pembelajaran. Yang pertama 11.4 ya, menjelaskan sistem pendidikan kebangsaan dan yang kedua 11.1.5 yang menghuraikan penubuhan parti-parti politik. Okey, kita lihat yang pertama ya, tentang sistem pendidikan kebangsaan di Tanah Melayu. Okey, sebenarnya aa, Ketika zaman penjajah, sistem pendidikan di tanah Melayu adalah mengikut sistem sekolah vernakular. Ya, yang mana ada sekolah vernakular Cina, sekolah vernakular Tamil, ya. Yang mana sekolah vernakular Cina dan Tamil ini menggunakan sukatan pelajaran yang berbeza, menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Okey, -masing, tenaga pengajar juga diimport dari negara Cina dan menggunakan buku teks yang juga dari negara Cina. Di samping sekolah vernakular Cina dan Tamil, adanya juga sekolah vernakular Melayu di samping sekolah aliran agama dan juga sekolah aliran Inggeris. Jadi kepelbagaian sistem pendidikan ini menyebabkan tidak ada perpaduan di kalangan penduduk. Jadi ini menyukarkan usaha untuk mendapatkan kemerdekaan. Jadi dalam usaha nak mendapatkan kemerdekaan, perlu diwujudkan satu sistem pendidikan kebangsaan di tanah Melayu. Ya, jadi kita tengok usaha yang pertama dibuat melalui penubuhan jawatan kuasa iaitu jawatan kuasa pelajaran Melayu iaitu dipengerusikan oleh LJ Barnes ya pada tahun 1951 yang telah menghasilkan laporan Barnes Okey, jadi laporan Barnes ini dia menekankan kepentingan sekolah rendah untuk membina satu rupa bangsa penduduk yang menganggap tanah Melayu ini sebagai tempat tinggal yang kekal dan tumpuan taat setia. Okey, ada dua kandungan yang terkandung ya dalam laporan Barnes. Yang pertama ya, sekolah rendah menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Pilih salah satu. Ya, oh. yang kedua, sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar, ya. Ha, ini uh, cikgu ada tunjuk gambar ya berkaitan dengan sistem pendidikan ya ketika itu ya, ketika tahun 1951, ya. Oh. Okey. Kemudian seterusnya. Okey, habis laporan Barnes dibuat pula laporan Fan Wu pada tahun yang sama, 1951. Kenapa ada laporan Fan Wu ini? Sebenarnya ini adalah sebagai tanda tidak puas hati ataupun bantahan masyarakat Cina terhadap laporan Bans. Okey, jadi laporan ini telah mengkaji pendidikan Cina ya dan antara kandungan Fan Wu ialah sekolah Cina diteruskan secara berasingan di bawah sistem kebangsaan. Pendidikan sekolah Cina haruslah berorientasikan tanah Melayu. Uh -huh. Ordinan Pelajaran 1952 pula diperkenalkan, ya, selepas laporan Bans. Tujuan dia adalah untuk membentuk sistem pendidikan yang menggunakan bahasa rasmi persekutuan dan semua murid daripada pelbagai bangsa disatukan dalam sistem pendidikan yang berunsurkan tanah Melayu. Uh -huh. Ya, dalam Ordinan Pelajaran 1952 ada tiga perkara yang termaktub iaitu sekolah rendah hanya ada dua jenis sahaja iaitu sekolah yang menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Yang kedua, bahasa Cina dan bahasa Tamil diajar JKJ sebagai bahasa ketiga. Ya, sekiranya terdapat 15 orang murid. Dan yang ketiga, sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Ordinan Pelajaran 1952 ya masih belum dapat memenuhi aspirasi semua kaum di tanah Melayu ya kerana mendapat tentangan semua kaum. Hmm. Okey jadi cikgu nak tanya ya anak-anak murid. Cikgu pada hari ini berikan pandangan anda mengapakah Ordinan Pelajaran 1951 ini mendapat tentangan daripada semua kaum. Okey siapa nak mula dulu? Siapa yang nak mulakan? Ah, boleh angkat tangan dan tekan yes. Okey, Siti. Tekan butang mikrofon. Ah, silakan Siti. Uh, saya rasa orang Melayu menentang ordinan pelajaran 1952 ni sebab uh, mereka hanya menggunakan bahasa Inggeris. Ini meminggirkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di sekolah menengah. Okey, ya. Tania Siti tepat sekali ya. Apabila sekolah menengah hanya menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar, meminggirkan bahasa kebangsaan. Okey, ya. lagi yang kedua. Ada siapa lagi nak cuba? Okey, Akila silakan. Silakan Akila. Saya rasa selari orang bukan Melayu melentang Ordinan 1952 ini kerana bahasa Cina dan bahasa Tamil cuma diajar sebagai bahasa ketiga di sekolah rendah dan di sekolah menengah tidak diberi perhatian. Tepat. Tahniah Aikila. Cemerlang. Betul. Bahasa Cina dan Tamil cuma diajar sebagai bahasa ketiga. Okey, ada siapa lagi nak sambung? Okey, silakan Syarifah. Saya rasa orang bukan Melayu menentang ordinan ini sebab bahasa ibu mereka hanya akan diajar jika terdapat lebih daripada 15 orang pelajar bukan Melayu di sebuah sekolah tersebut. Ya, tepat. Tahniah Syarifah ya. Hanya ada 15 orang ha, murid ke atas maka bahasa Melayu dan bahasa Tamil dan Cina ini akan diajar di sekolah. Okey, hmm. ada yang nak tambah lagi tak? Ha, nampak Lohan macam tak sabar. Okey, silakan Lohan. <laughs> silakan ha. Lohan. Cikgu, saya rasakan cikgu, sekolah vernakular Cina dan Tamil tidak diterima sebagai sistem pendidikan kebangsaan dalam ordinan pelajaran betul tak cikgu Okey, tepat sekali pandangan hmm. awak Lohan. Betul sekali ya, bahasa Cina, sekolah Cina dan sekolah Tamil tidak diterima ya, dalam sistem pendidikan kebangsaan ya, kerana menggunakan sekolah menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Hmm. Okey, baik. Kita pergi pada penyata yang terakhir iaitu penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 yang dikenali juga sebagai penyata Azak ya. Di mana penyata Azak ini berusaha untuk memupuk perpaduan rakyat berbilang kaum melalui sistem persekolahan yang sama bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar dan kandungan kurikulum yang seragam dan bercorak kebangsaan dan penyata Razak ini akhirnya telah mengemukakan beberapa cadangan. Yang pertama, sekolah umum. Ya, sekolah umum kalau hari ini kita kenali sebagai sekolah kebangsaan. Ya, peringkat rendah menggunakan bahasa Melayu. Manakala sekolah jenis umum ataupun hari ini kita kenali sebagai sekolah jenis kebangsaan ya di peringkat rendah menggunakan sama ada bahasa Inggeris bahasa Cina dan atau bahasa Tamil. Hmm. Manakala yang ketiga Bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dijadikan mata pelajaran wajib di semua sekolah dan yang keempat, sekolah menengah kebangsaan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Manakala bahasa Inggeris menjadi mata pelajaran. Jadi inilah dia penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 ya yang nampaknya telah menekankan yang nampaknya telah menggabungkan kehendak rakyat daripada laporan Barnes yang disukai oleh orang Melayu digabungkan dengan laporan Fan Wu yang disukai oleh orang bukan Melayu maka terhasillah jawatan kuasa Razak yang cuba memenuhi aspirasi ataupun kehendak semua kaum. Hmm, Okey. Itu dia penjelasan yang yeah. cukup jelas oleh Cikgu Anis sebentar tadi. Kita dah dengar tentang laporan BANS, laporan Fan Wu, ordinan pelajaran dan juga penyata Razak sebentar tadi. Banyak lagi yang kita akan belajar kembali lagi selepas ini di DTV KPM. KPM Dedek TV KPM mata pelajaran sejarah usaha ke arah kemerdekaan pendidikan dan politik masih lagi bersama dengan saya Yuyu dan juga Cikgu Rohani ditemani Cikgu Nur Hayati, iaitu juru bahasa kita pada hari ini. Ayuh Yuyu pun tak sabar nak dengar pembelajaran pada hari ini kita sama-sama dengan Cikgu Rohani. Teruskan Cikgu Rohani. Okey, terima kasih Yuyu. Kita pergi pada yang seterusnya sistem pendidikan kebangsaan di Sarawak dan Sabah ya perlu juga ditubuhkan satu sistem pendidikan yang seragam di Sarawak dan Sabah dalam usaha untuk mendapatkan kemerdekaan hmm. ya jadi kita lihat kalau di Sarawak dan Sabah adanya laporan Woodhead ya yang dibuat pada tahun 1955 ke E W Woodhead ini merupakan ketua pegawai pelajaran Britain yang di yang diundang ya untuk meninjau perkembangan pendidikan dan membuat cadangan ya tentang pendidikan di Sabah dan Sarawak. Jadi Woodhead ini telah mengemukakan tiga cadangan. Yang pertama ya, memperkasakan pendidikan peringkat rendah dan menengah. Hmm. Yang kedua, mewujudkan sistem pembiayaan pendidikan yang teratur yang ketiga menitik beratkan kepentingan bahasa inggeris sebagai bahasa pengantar hmm. dan antara uh, cadangan Woodhead ya berkaitan dengan sistem pendidikan di Sarawak ialah mewujudkan sekolah menengah berbilang kaum dengan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Ya, maknanya di Sarawak ni hanya ada satu sekolah aja berbilang kaum ya, yang akan menggunakan bahasa Inggeris saja ya, hmm. sebagai bahasa pengantar. Yang kedua menyeragamkan sukatan pelajaran dan peperiksaan. Yang ketiga, memperkenalkan buku teks yang mempunyai latar belakang unsur tempatan. Ya, dan yang keempat ya di sini adanya pendidikan siri. ya iaitu memastikan pendidikan siri diajar secara formal di sekolah hmm. jadi apa matlamat ya pendidikan aa, kebangsaan ini di Sarawak ya matlamatnya adalah untuk membentuk perasaan kekitaan kebersamaan hmm. ya bagi mewujudkan rasa taat setia kepada negeri Sarawak dalam kalangan rakyat yang berbilang kaum itu di Sarawak hmm. ya sistem pendidikan kebangsaan di Sarawak. Kita lihat pula di Sabah. Ya di Sabah laporan Woodhead juga diterima ya tetapi dengan dibuat beberapa pindaan. Apa pindaannya? Ya yang pertama mempertingkatkan pengajaran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris di sekolah Cina. Ya. Hmm. Yang kedua memastikan bahasa Melayu diajar di sekolah Inggeris dan bahasa Inggeris diajar di sekolah Melayu ya dan yang ketiganya peperiksaan sekolah menengah dikendalikan dalam bahasa Inggeris Kemudiannya, ordinan pelajaran koloni 1956 ya telah diperkenalkan untuk meneruskan lagi rancangan Woodhead matlamatnya ada dua yang pertama, menyeragamkan kurikulum dan pelaksanaan di peringkat rendah dan menengah ya supaya sama dan yang kedua, melahirkan perasaan kebersamaan dalam kalangan kaum di Sabah. Hmm. Jadi, inilah dia uh, info ataupun fakta berkaitan dengan sistem pendidikan di Sabah dan juga di Sarawak. Okey. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya anak-anak murid cikgu ni jelas atau tidak. Okey, berdasarkan penerangan cikgu tadi faham atau tidak sistem pendidikan di Sarawak dan Sabah. Faham tak? Semua dah faham ke? Jelas cikgu. Jelas, jelas ya. Cikgu. Oh bagus semua jelas semua faham ni kalau okay, jelas bagus. boleh ada kuis lah kan yeah, cikgu bila dah jelas dah faham kita buat satu permainan lah ya ha Rio. betul ha kita nak uji setakat mana mereka ni jelas dan faham betul setuju okey jadi kita buat satu permainan yang kita namakan sebagai permainan saya kunci ya ha. saya kunci okey macam mana permainan ni Okey. jadi cikgu dah sediakan soalan, ya. ada uh -uh. di dalam kotak yang cikgu letakkan, ya. Okey. dengan Kak Yuyu di sana. Jadi nanti cikgu nak minta tolong Kak Yuyu yang cantik jelita ni untuk bacakan jawapan. Kemudian anak murid cikgu ni kunci jawapan tersebut. Dia kunci kat mana? Dia kunci kat Sarawak atau kunci di Sabah? Okey. Ha, kita lihat. Ha, dia boleh faham dan dia boleh ingat tak apa yang cikgu terangkan hmm. tadi? Okey. Okay. Boleh kita mulakan Yuyu? Boleh. Yuyu dah bersedia. Okey. Okey. Kita mulakan. Okey. Yang pertama kita minta uh, Kak Yuyu bacakan. Apa dia yang pertama? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ordinan Pelajaran Koloni 1956 meneruskan rancangan Woodhead. Ordinan Pelajaran Koloni 1956 meneruskan rancangan Woodhead. Ah, di Sabah Okey. atau Sarawak? Ah, Sabah atau Sarawak? Siapa nak kunci jawapan ini? Okey, ah dua-dua. Syarifah dengan Siti, dua-dua angkat tangan. Okey, tak apa. Mata cikgu cikgu nampak Syarifah dulu tadi. bagus anak murid cikgu ni, belum berlumba. ya. Okey, Syarifah dulu, silakan. Saya kunci Sabah, cikgu. Ah, kunci siapa? Ya, bagus. Tahniah Syarifah. Betul ya? Ya, betul. Baik, Tepat Yuyu akan letakkan lekatkan ah, di sini ya? jawapannya. Okey, ah, Kak Yuyu tampalkan di situ ya. Hmm. Ah, sistem pelajaran koloni ini dia meneruskan rancangan Woodhead. Okey, okay, yang kedua. Seterusnya. Bahasa Melayu diajar di sekolah Inggeris dan bahasa Inggeris diajar di sekolah Melayu. Hmm, Okey. Okey, siapa nak kunci? Okey, jawapan ini. Okey, Lohan. Okey, silakan Lohan. Silakan Lohan. Saya kunci sabar, cikgu. Kunci Sabah Okey, tepat sekali. Tepat sekali. Betul, ya. sebab di Sabah ya, ah dia ada sekolah ya, dia ada sekolah lain ya. selain daripada sekolah kebangsaan ya. Okey, seterusnya. Okey. Seterusnya. Mewujudkan sekolah menengah berbilang kaum dengan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Hmm, okey, kita minta Kak Yuyu ulang sekali lagi. Okey, Kak Yuyu ha. ulang ya. Mewujudkan sekolah menengah berbilang kaum dengan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar di Sabah atau Sarawak. Okey, siapa nak kunci jawapan ni? Okey, ha, semua pakai angkat tangan. Okey, ha, Syarifah cukuplah cikgu bagi orang lain dulu pula dulu ya. Okay. Kita bagi peluang. Ha. Bagus Syarifah ni angkat tangan. Okey. Cikgu minta Akila yang sedang tersenyum. Ha, silakan Akila. Baik kunci Sarawak cikgu. Ah ha, dia kunci Sarawak. Okey bacakan semula Kak Yuyu. Mewujudkan ha. sekolah menengah berbilang kaum dengan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Yeah, Tahniah Aqilat. Tepat. Ah ha, betul Bagus. jawapan ya. Sebab ha, sebab di boleh Sarawak boleh ya di sini. cuma ada sekolah yang menggunakan bahasa sekolah Inggeris sebagai bahasa pengantar. Jadi semua kaum akan berada di sekolah tersebut. Okay. Syabas. Okey, seterusnya. Laki. Ada lagi. Ding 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 Meningkatkan pengajaran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris di sekolah Cina. Hmm, siapa, boleh jawab? Ha. Meningkatkan pengajaran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris di sekolah Cina. Ah, ha. Kak Yuyu, tengok tu empat-empat empat angkat ha. tangan Yuyu tadi. Ha, lah. Okay lah, Kak Yuyu pilih Lohan ha. lah. Okeylah, ya. <laughs> ha, Kak Yuyu pilih Lohan. silakan. Silakan Lohan. Saya kunci sabar, cikgu. Ah, kunci sabar. Betul, betul, tepat. Tahniah ya. Bijak-bijaklah anak ya, murid cikgu ni. Nampak sangat dia faham dah apa yang cikgu ajar hmm. tadi, ya. Kak Yuyu terkekil juga fikir Sabah Sarawak, Sabah Sarawak tadi. Uh, Ay, pandai okay. betul murid-murid cikgu Ani ni. Seterusnya boleh kita teruskan? Silakan. Sukatan pelajaran dan peperiksaan diseragamkan. Siapa yang nak cuba? Okey, Siti. Okey, Siti ya silakan a uh, saya kunci di Sarawak. Ah, kunci di Sarawak. Eh, betul ke? Ah, betul. Betul, kan? betul. Betul. tepat. Cikgu Tanya. ni buat saya was-was tau, cikgu. Ah, ya. saja je cikgu uji tadi. Kok-kok dia nak tukar. Ah, ya. itu dia. Ah, tepat. Tania. Ya. Bagus. Ada okay. lagi lah cikgu. Ya, silakan. Kita okay. buat sampai Permainan habis ya. Permainan kunci ni tidak akan berakhir. Seterusnya, memperkenalkan buku teks yang berunsurkan tempatan memperkenalkan buku teks yang berunsurkan tempatan siapa yang boleh jawab syarifah silakan syarifah saya kunci sarawak Ah, kunci Sarawak. Ah, betul. Uh -huh. Tanya. Tanya. Ya? tepat sekali. Sudahlah cantik, pandai pula. Oh, oh, oh. kembang dia hari Aha. ini kayu ya. Okey, ya. Baik. Seterusnya. Ada lagi cikgu. Ya, silakan. Pendidikan sivik diajar secara formal di sekolah. Hmm. Hmm. Saya pilih lohan lah cikgu, boleh? Ya, boleh. Silakan ya. Minta izin ha. kita memilih pula. <laughs> Apa jawapannya lohan? saya kunci Sarawak. Ah, ya, betul. betul ya? Tepat, Tania. Ya? Ayuh. Okay. Ini kalau exam ni boleh ah, ini betul A semua ni. ni ini semua, ini, ya? ini semua A ni nanti insyaAllah. Ya? sebab semua Aa, boleh jawab. Ya? Ada lagi Aa. yang terakhir kita dah nampak. Dah kotak dia kat mana. Tapi mungkin pelajar tak nampak di rumah. Kak Yuyu bacakan yang terakhir. ya. Perperiksaan sekolah menengah dikendalikan dalam bahasa Inggeris. Hmm. Okey, sekali lagi Kak Yuyu. Kita minta Kak Pemeriksaan sekolah menengah dikendalikan dalam bahasa Inggeris. Okey, cikgu nampak Siti tadi sama semua pakat berlumba ni. Ah lah, bagus sangat. bangga cikgu hari ni ya. Ha, okey, tapi kita Siti. bagi peluang pada Siti ya. saya kunci Sabah cikgu. Betul. Okey, betul. Kak Yuyu ya? tahu sebab memang tinggal. Ah, ha, jadi jawapannya akhir ini. di Sabah. Aha. Oh, okay. Sabah semua murid-murid. Ya. Yeah. Tahniah Jadi, dicapkan? Ya, Tania semuanya. Okey, bagus. Ah cikgu nampak tadi dekat papan tu, dekat papan permainan, semuanya lengkap betul tak Kak Yuyu? Betul, lengkap ah, semuanya. semuanya lengkap. Sabah dan Sarawak. Okey, ada ah, cikgu tengok, okey, semuanya tepat dan betul. Okey, hmm. Tania, ya. Jadi itulah ya, sistem pendidikan kebangsaan di Sarawak dan juga Sabah, hmm. ya. Jadi di Sarawak dan Sabah juga dibentuk satu pendidikan kebangsaan yang memang berjaya menyatu pada kan penduduk berbilang bangsa dan dalam usaha untuk membentuk sistem kemerdekaan. Itulah. Jadi itu dia. Okey. Tahniah kepada murid-murid yang menjawab dengan betul sebentar tadi dan tahniah juga kepada cikgu kerana mengajar mereka dengan jelas dan mereka faham sefaham dan sesungguhnya. Seterusnya perubahan parti-parti politik selepas ini jangan ke mana-mana di Dedik TV KPM. The TV KPM Kembali lagi bersama Didik TV KPM. Ah, ha, tadi sempat juga saya berborak dengan Cikgu Ani dan dikabarkan sebelum ini terdapat 14 parti politik yang mana Kak Yuyu sendiri ada yang Kak Yuyu tak pernah dengar namanya dan ada yang masih bertahan sehingga kini. Ha, untuk menerangkan dengan lebih lanjut, kita bersama dengan Cikgu Ani untuk pembelajaran mata pelajaran sejarah tingkatan 4 usaha ke arah pendidikan. Silakan Cikgu Ani. Okey, terima kasih sekali lagi Yuyu. Ya. Jadi tadi kita dah tadi jadi hari ini kita akan sambung lagi ya, penubuhan parti parti-parti politik. Ya jadi parti politik ini juga penting dalam usaha untuk mendapatkan kemerdekaan. Mm -hmm. ya, jadi aa, seperti yang Yuyu cakap tadi, ada 14 parti politik yang ditubuhkan selepas Perang Dunia Kedua. Mm -hmm. Ya, berikutan munculnya semangat nasionalisme ya, di kalangan rakyat. Jadi dalam 14 ni kita akan aa, tengok satu demi satu. Mm -hmm. Ya. Ha, jadi pelajar-pelajar anak-anak murid yang berada di rumah juga boleh melihat buka buku teks, ya, buku surat 184. Ya, juga ada ya, 14 parti politik ini. Yang pertama adalah Parti Kebangsaan Melayu Melaya PKMM ditubuhkan pada Oktober 1945. Pemimpin dia Dr. Bohanudin Al Helmi, Ishaq Haji Muhammad dan Ahmad Bustamam. Di mana perjuangannya adalah untuk melahirkan kesedaran politik dalam kalangan orang Melayu, menekankan perpaduan penduduk berbilang kaum dan mencapai kemerdekaan dan memperjuangkan Melayu Raya. Oke, okay. hmm. yang kedua, parti politik yang kedua, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak. Ya, ditubuhkan hmm. pada tahun 1946, 46, pemimpinnya Abang Haji Zaini, Abang Haji Oping dan Datuk Patinggi Abang Haji Abdullah. Hmm. Ya, perjuangan dia untuk memupuk kesetiaan dan perpaduan kaum di Sarawak, hmm. menentang penyerahan Sarawak kepada British dan menjenamakan semula Persatuan Melayu Sarawak yang diharamkan semasa Jepun. Hmm. Yang ketiga, angkatan pemuda Insaf, api. Ha ya, sebab tu cikgu buat warna merah ni ya untuk pelajar ingat untuk murid ingat api ya. Ditubuhkan pada Februari 1946, pemimpin dia Ahmad Bustaman, perjuangan dia adalah untuk mengembeling tenaga pemuda sebagai penggerak perubahan politik dan menggunakan slogan merdeka dengan darah ya. Yang keempat, Pergerakan pemuda Melayu ditubuhkan pada Mas 1946 pemimpinnya Muhammad Sirat Yaman, Awal Ramli, Rosli Dobi dan Mosidi Sidik. Hmm. Di mana perjuangan mereka ialah menentang penjajahan British dan menuntut kemerdekaan Sarawak. Yang kelima, United Malay National Organisation hmm. ataupun UMNO... ya, pemimpin dia pada uh, ditubuhkan pada Mei 1946 Pemimpinnya Datuk On Jaafar dan Tunku Abdul Rahman. Perjuangannya pada mulanya AMNO ini ditubuhkan untuk menentang Melayan Union dan bekerjasama dengan kaum lain untuk mencapai kemerdekaan. Hmm. Okey, yang keenam, Parti Kebangsaan Melayu Labuan. Okay, juga pada bulan Jun 1946 ya. Kalau you you perhatikan, kalau anak murid perhatikan ya, 1946 ini tahun popular ya dengan penubuhan parti-parti politik, politik ya. Pemimpinnya Tengku Nordin dan Zakaria Gan, perjuangannya untuk meningkatkan kemajuan dalam bidang sosioekonomi dan menuntut supaya Sabah merdeka ya daripada British. Yang ketujuh MIC ataupun Malayan Indian Congress ditubuhkan juga 1946, pemimpinnya John TV dan KL Diversa perjuangannya adalah untuk menjaga kepentingan orang India di tanah Melayu dan memperjuangkan kemajuan politik bersama-sama kaum lain. Ha baru tujuh ya, ada tujuh lagi. Sabar ya. Ha kita tengok pula yang kelapan. Barisan Pemuda. Ditubuhkan juga pada 1946 di Jesselton dan Labuan, pemimpinnya adalah Mando Sharif, Imam Suhaili Yaakob dan Pengiran Ahmad. Perjuangannya untuk menyatukan anak negeri dan bekerjasama memperbaiki keadaan ekonomi dan politik serta menuntut keadilan dari British. Yang kesembilan, Barisan Pemuda Sarawak. Jun 1947 dipimpin oleh Abang Muhammad Kasim Taha dan Ahmad Zaidi Adhus. Perjuangannya untuk memperjuangkan kepentingan Bumi Putera untuk menuntut kerajaan sendiri hmm. dan menentang penyerahan Sarawak kepada British. British. Yang ke-10, Malayan Chinese Association ataupun MCA MCG. okay, dipimpin oleh Tan Chen Lok, Yong Shok Lin dan H.S. Lee Tujuan dia adalah untuk menjaga kepentingan kaum Cina di tanah Melayu hmm. dan bekerjasama menentang komunis di tanah Melayu. Hmm. Yang ke-11, ya, Independence of Malayan Party, IMP ditubuhkan pada September 1951. Pemimpinnya Datuk On Jaafar dan Teng Tan Tan Cheng Lock ke okay, perjuangannya untuk menyatukan rakyat pelbagai kaum di tanah Melayu dan kerjasama kaum ini dianggap penting ya untuk mencapai kemerdekaan tanah Melayu. Uh -huh. Yang ke-12, Parti Islam Setanah Melayu PAS ya, uh -huh. November 1951, pemimpin dia Haji Ahmad Fuad Hasan dan Dr Bohanudin Al Helmi juga mahu memperjuangkan kemerdekaan penuh tanah Melayu dan mahu menyatukan pentadbiran Islam di negeri Melayu. Yang ke-13, People's Progressive Party. Januari 1953, pemimpin dia adalah Dr. S. Kanapati Pillai dan Dr. C. Nivagasam. Perjuangannya untuk memperjuangkan hak sama rata antara semua kaum dan memperjuangkan keadilan sosioekonomi okay, berasaskan demokrasi berparlimen. berparlimen. Dan yang ke-14, yang terakhir ialah parti negara. Ditubuhkan pada Februari 1954, pemimpin dia Datuk On Jaafar, Datuk Hamzah Abdullah, Iah Jun Singh, Iisi Torai Singgam dan Pia Ramani. Okay. Perjuangannya adalah untuk menuntut kemerdekaan secara kerjasama antara kaum dan membentuk satu parti untuk semua rakyat di tanah Melayu. Okey jadi inilah dia 14 buah parti politik yang ada di tanah Melayu. Jadi nampaknya parti-parti politik yang ditubuhkan ini adalah berasaskan kaum dan mahu menjaga kepentingan kaum masing-masing. Jadi selepas itu ditubuhkan pula parti yang mengumpulkan semua kaum dalam satu parti dan inilah merupakan asas kepada penggerak parti politik kebangsaan. Hmm. Okey, jadi 14 parti kita dah belajar. Hmm. Jadi cikgu sediakan satu tugasan untuk anak murid cikgu pada hari ini. Hmm. Sebenarnya tugasan ini dah diberikan lebih awal ya. Di mana cikgu minta anak-anak murid cikgu ini memilih satu parti politik yang mereka mahu, hmm. sediakan skrip pidato. Hmm. Ha, kemudiannya, apa dia tugasan mereka? Macam mana skrip yang mereka perlu sediakan? Andaikan anda salah seorang barisan pemimpin parti tersebut, persembahkan satu pidato untuk mengajak orang ramai hmm. menyokong parti anda. O oh, okay. itu dia. Ya. Rasanya ah, dah bersedia semua ni. Nampak semua dah bersedia macam ke? tak sabarlah ke nak berpidato. <laughs> ya? Bersedia ha, ya? Senyum-senyum. <laughs> senyum. okay. Mungkin Yuyu boleh tekankan di sini bahawa ha. di awal pembelajaran tadi, Cikgu Rohani ada mengatakan bahawa berbicara adalah untuk debat kebijaksanaan atau intelektual dan bukannya untuk berebut kuasa. Maka pidato pada hari yes. ini adalah untuk tujuan pembelajaran semata-mata. Ya. Jadi Cikgu, kita boleh teruskan? Ya, siapa okay. nak cuba dulu? Ha. siapa nak siapa cuba? Apa nak dulu? cuba? anda, Cik anda seorang pemimpin ha. dan bagaimana anda nak mengajak orang ramai untuk menyertai parti anda? Siapa pemimpin pertama? Oh, itu dia Syarifah. Okey, kita dengar Syarifah berpidato. Parti apa yang dipilih Syarifah? <laughs> Saya memilih untuk membuat pidato politik bagi pihak PKMM. Okey. Parti Kebangsaan Melayu Melayak. Silakan. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam satu Malaya. Saya Syarifah Rukayah merupakan pemimpin bagi pihak Parti Kebangsaan Melayu Melayu. Saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk bersatu padu bersama-sama menyokong perjuangan Parti Kebangsaan Melayu Melayu. Yang dipertua kita, Dr. Burhanuddin Al-Helmi, mahu kita bersatu padu tanpa mengira kaum. Marilah kita bersama-sama untuk menentang penjajah dan kita akan membawa kemerdekaan bersama-sama dengan Indonesia. Kita bentuk Melayu Raya yang bebas dari kuasa asing. Hidup Melayu Raya. Sekian terima kasih. Ah, Wah. itu pidato dia. Uyu, lemah you, lembut ya. cara dia yeah, mengajak orang lembut. ramai. Ini wakil kaum ibu ni. Ya yeah, eh. nampaknya betul. wakil kaum wanita <laughs> ya dalam PKM. Ya. Tania, ya skrip yang bagus ya. Dalam skrip itu ada isi siapa pemimpin, betul. apa perjuangan parti ya. Betul. Tania Syarifa, bagus. Yang kedua, siapa lagi nak berpidato? Ha. Ah, ah, Lohan. Lohan, silakan Lohan. saya memilih untuk berpidato bagi pihak Angkatan Pemuda Insaf. Wah, wow. Hmm, okay. Tapi, okey, silakan. Salam sejahtera. Merdeka dengan darah. Pemimpin kita, Saudara Ahmad Bostamam, telah mencipta slogan ini. Slogan ini bermaksud kita perlu mencapai kemerdekaan walau apa terjadi sekalipun. Kita perlu bebaskan tanah air tercinta kita ini dari cengkaman penjajah yang menindas kita kita mesti sanggup bergadai nyawa dan rela menumpahkan darah kita demi memastikan tanah air yang kita cintai ini akan merdeka marilah pemuda-pemuda harapan bangsa untuk berganding bersama-sama kami pemimpin angkatan pemuda insaf semarakkan rasa cinta tanah air kita kerana kitalah bakal membawa negara kita ke mercu merdeka dan berdaulat sekian terima kasih Okey, Tania Lohan bersemangat ni. Bakar lagi ni. Boleh jadi yang berhormat ni. Okey, Tania Lohan cikgu bangga dengan Lohan. Ha, tapi dia nak jadi pilot, cikgu tahu. Tapi ada bakat jadi YB. Tania Lohan. Okey, seterusnya siapa lagi? Okey, siapa nak cuba? ah, ha, Siti. Siti. Silakan. Silakan Siti. pilihan parti dan pidato anda. Okey, silakan Siti. Parti apa yang Siti pilih? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Siti Namazina nama diberi. Tampil berucap membawa misi. IMP parti yang kita dukungi berpuak-puak kita hindari. Semalam, pemimpin yang kita sayangi, Datuk On telah berucap di kampung Kuala Baru, Kuala Lumpur, bahawa orang Melayu, orang Cina, orang India dan kaum-kaum lain yang ada di tanah Melayu perlu bersatu jika mahu merdeka. Tanpa kerjasama kaum, jalan ke arah negara merdeka akan gelap gelita. Bila semua kaum bekerjasama, penjajah akan menjadi takut. Kerana kerjasama kaum akan menjadikan penjajah kecil di negara kita. Ayuh rapatkan perbezaan, kita cipta persamaan supaya negara kita dapat merdeka dan mudah dan aman. Sekian terima kasih. Okey, Tania hmm. Siti, cikgu berpantun dia pun berpantun. Betul, bagus anak murid ni ya. Ha Tania Siti bagus ya, cikgu bangga dengan Siti. Yang tak akhir sekali, cikgu nak dengar pastinya Akila. Okey, silakan Akila. Saya memilih untuk berpidato bagi uh, pihak parti Kebangsaan Melayu Lapuan. Okey, silakan. Silakan Akila. Selamat sejahtera. Selamat sejahtera. Ramai rakyat Sabah yang buta huruf di bawah pemerintahan British. British tidak berusaha menubuhkan sekolah-sekolah terutama bagi rakyat yang jauh di pendalaman. Dalam bidang ekonomi, kita rakyat Sabah juga jauh ketinggalan. Kita hanya menjadi hamba kepada British dan kekayaan ekonomi negara kita dikaut British. Oleh itu, saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk bangkit untuk bangkit mencapai kemajuan dalam bidang pendidikan dan ekonomi. Sabah perlu merdeka daripada British. Sudah lama kita dijajah sehingga merempat di bumi sendiri yang bertuah ini. Merdeka, merdeka, merdeka. Sekian terima kasih. Wah, wow, bagus Akila bersemangat ya pidato dia. Ha, ya. Akila ni berasal daripada Sabah Yuyu ya. ya. jadi tahniah Akila bersemangat ya. Cikgu bangga dengan Akila. Uh hmm. -huh. tahniah semuanya, semuanya hari ini cemerlang ya dalam menghasilkan skrip pidato dan juga menyampaikan pidato. Itu dia. Kita telah menyaksikan ya. kematangan berpidato oleh murid-murid yang dijemput secara virtual pada hari ini. Ah, tak sabarlah Kak Yuyu untuk melihat bakal-bakal pemimpin ini untuk memimpin negara satu hari nanti. Berehat seketika kembali lagi selepas ini. KPM. Banyak betul yang telah kita pelajari soal pendidikan dan politik dalam usaha ke arah kemerdekaan. Banyak sebenarnya aspek yang perlu diambil kira dan semangat patriotisme juga terbina dan terbentuk apabila kita memahami benar-benar soal pendidikan dan politik ke arah kemerdekaan. Kita akan teruskan pembelajaran kita pada hari ini bersama dengan Cikgu Rohani. Silakan Cikgu Rohani. Okey, terima kasih Yuyu. Kita pergi pula tajuk seterusnya kerjasama politik untuk mendapatkan kemerdekaan. Okey, jadi apakah bentuk kerjasama politik ini ya dalam usaha untuk mendapatkan kemerdekaan? Yang pertama adalah pakatan yang dibuat di antara putra dengan AMCJA. Putera ini adalah singkatan dari Pusat Tenaga Rakyat ya, yang terdiri daripada orang Melayu dipimpin mm -hmm. oleh Dr. Buhanudin Al-Helmi. Bekerjasama membuat pakatan dengan AMCJA, All Malayan Council of Joint Action yang dipimpin oleh Tan Chen Lok ya, yang bergabung pada Disember 1947. Dan inilah sebenarnya merupakan perintis kepada kerjasama politik antara kaum. Ya, dan mana pakatan ini telah melahirkan satu manifestasi Jas perlembagaan rakyat yang mencadangkan pemerintahan sendiri pembentukan dewan perundangan dan juga mempunyai satu kewarganegaraan. Hmm. Ya, ini di Pakatan yang pertama lah yang menggabungkan kerjasama kaum. Hmm. Ya, okay. Yang kedua, persidangan kebangsaan. Persidangan kebangsaan ini berlangsung pada bulan Februari 1954 yang diketuai oleh Datuk Panglima Bukit Gantang iaitu menteri besar Perak ketika itu iaitu Dato Abdul Wahab bin Aziz. Okey dalam persidangan kebangsaan ini dibincangkan langkah-langkah untuk membentuk gabungan parti politik yang bersifat kebangsaan di tanah Melayu ya, yang bersatu. Dan persidangan kebangsaan ini disertai oleh IMP, ya, Independence Malayan Party tadi, MIC, Persatuan Selenis Malaya dan Persatuan Eurasian Malaya yang menuntut pilihan raya persekutuan diadakan. Ini persidangan kebangsaan, ya, kerjasama politik. Okay, kerjasama politik yang ketiga, ...ialah Konvensyen Kebangsaan... ...dianjurkan oleh UMNO yang ketika itu dipimpin oleh Tunku Abdul Rahman... ...dan MCA Pimpinan Tan Chin Lok ya, pada bulan Ogos 1945. Tujuannya adalah nak membincangkan usaha bagi mendapatkan kemerdekaan... ...dan masa depan tanah Melayu. Konvensyen Kebangsaan ini dihadiri juga oleh PAS... ya ...Persetiaan Melayu Kelantan dan Persatuan Melayu Semenanjung... Dalam konvensyen ini telah diluluskan satu resolusi yang mendesak British untuk mengadakan pilihan raya persekutuan dan yang keempatnya kerjasama politik yang terakhir ialah pembentukan parti perikatan. Ya, di mana pembentukan parti perikatan ini dibuat pada bulan Oktober 1954 apabila MIC menyertai UMNO dan MCA untuk membentuk parti perikatan. Hmm. Parti perikatan ini kalau hari ini dikenali sebagai ...barisan Nasional. Hmm. Ya, dibentuk tiga kerjasama parti politik mengikut kaum yang terbesar. Ya, iaitu hmm. MIC, UMNO dan MCA. MCA, okay? Jadi lengkaplah kerjasama tiga kaum terbesar di di Tanah Melayu. Dan kalau dilihat mereka ini menjadikan kapal layar sebagai logo. Hmm. Kenapa pilih kapal layar? Ya sebagai lambang persediaan tiga kaum ini untuk menempuh cabaran dan rintangan bagi mencapai kemerdekaan negara. Ya, ha, jadi inilah dia empat kerjasama politik di tanah Melayu dalam usaha untuk mendapatkan kemerdekaan. Jadi di sini nampak ada unsur perpaduan. Ya apabila parti-parti politik ini bekerja bersama. Okey. Jadi itulah dia empat kerjasama. Jadi cikgu sediakan satu aktiviti untuk anak murid cikgu pada hari ini. Yang kat luar juga, yang sedang menonton juga boleh bersama-sama ya menyertai aktiviti ini. Mm -hmm. Iaitu ulasan gambar. Ha, jadi depan Kak Yuyu tu ada gambar kan? Ada mm. empat gambar. Ha, jadi ha, cikgu nak minta tolong kak Yuyu pilih mana mana satu gambar yang kak Yuyu berkenan. Mm -hmm. Okey, jadi anak murid cikgu akan lihat gambar ini dan anak murid cikgu cuba membuat ulasan, okey, berkaitan dengan gambar tersebut. Berdasarkan pembelajaran cikgu tak mampu bagi semua banyak pun dapat bagi isi-isi penting sangat dah cikgu Sono. Yeah? Okay. Baik, gambar pertama perikatan di antara AMNU, MCA dan MIC mungkin ada murid yang nak mencuba. Siapa yang nak cuba boleh angkat tangan? Siapa nak cuba? Ah, Lohan. Silakan Lohan. Gambar tersebut menunjukkan parti perikatan. Parti perikatan merupakan gabungan tiga parti yang mengikut kaum iaitu MIV, MCA dan AMNO. Parti ini memilih kapal layar sebagai logo yang melambangkan kesediaan menempuh cabaran dan rintangan bagi mencapai kemerdekaan negara. Okey, tepat. Tahniah Lohan. Ha, pandai Lohan tengok. Ya. Ada clue kat situ. Ada tiga parti. MIC, MCA dan juga UMNO. Ya. Juga ada kapal layar. Tahniah Lohan. Ya. Ulasan yang baik. Ya. Okey, seterusnya. seterusnya. Okey, Kak Yu hey. nak angkat apa? Okey. Ah, ah. Siapa yang boleh jelaskan? Siapa nak beri ulasan tentang gambar ni ni? Ya, ada orang yang pakai kopiah, pakai baju Melayu warna hijau. tiga-tiga ha. ha, dah angkat tangan. Cikgu ni boleh pilih seorang. Ah, ha, cikgu pilih a uh, Siti lah. Siti. Ha, Okey, pilih pilih Siti. silakan Siti. Ha. Gambar tersebut menunjukkan a konvension kebiasaan ini. ini dianjurkan oleh UMNO dan MCA pada bulan Ogos 1954. Uh, konvensyen ini meluluskan resolusi mendesak British untuk mengadakan pilihan raya persekutuan. Hmm, tepat hmm. Siti. Tahniah, betul eh. Ya. Ini adalah konvensyen kebangsaan ya. Ha, yang akhirnya menuntut British mengadakan pilihan raya. Hmm. Bagus Siti Lijak, ya. murid murid-murid. Ha, gambar seterusnya. Ah ha, Kak Yoyo berkenan dengan gambar tu. Gambar apa tu? Dia Siapa pun nak berpidato cuba? Cikgu? Ha, ah yeah. ya. Siapa <laughs> nak cuba jawab tu? Silakan. Ah ha, silakan. Jelas nampak gambarnya. Okey, Sharifah. Ha, Sharifah nak jawab. Sharifah. Gambar tersebut ialah Persidangan kebangsaan yang diadakan pada Februari 1954 yang diketuai oleh Datuk Penglima Bukit Gantang. Mm hmm. Mm. Okey, okey, Tania Syarifah. Ini gambar berkaitan dengan persidangan kebangsaan ya. Mm -hmm. persidangan kebangsaan ni dia dalam bentuk formal ya, dalam bentuk mesyuarat. Okey, mm -hmm. Tania Syarifah, tepat, persidangan kebangsaan. Dan yang terakhir sekali. Ya, yang terakhir. Pastinya agak-agak siapa nak jawab ni? Mestilah Akila. Ah, okey. <laughs> Akila dah tak ada pilihan tapi untuk menjawabnya. Silakan, Akila. Gambar tersebut adalah gambar pakatan putra. AMJC pusat pakatan ini membentuk kerjasama kaum dari aspek politik dan telah melahirkan manifesto perlembagaan rakyat Okey hmm. bagus Akila. cikgu betulkan sikit je ya. ini adalah gambar berkaitan dengan pakatan putar dengan AMCJA. Ah ada salah sebut je sikit tadi ya. Hmm. tak apa Akila, apa pun Tania, terima hmm. kasih ya. Okey tanya semuanya. Jadi cikgu okay. kita nak pilih seorang murid untuk hmm. membuat rumusan bagi pembelajaran hari ini. Mungkin cikgunya yang akan pilih murid untuk menjawab dan memberi rumusan untuk pembelajaran hari ini. Okey. Oh, nak suruh cikgu pilih ya? Siapa nak buat rumusan pada hari ini? Okey. Kalau gitu, cikgu minta Akila lah. Ah, Ya, Akila. Ha, Akila, silakan. silakan. Akila sekali lagi cikgu minta. Kesimpulan yang saya buat adalah usaha ke arah kemerdekaan ini menekankan langkah memupuk kerjasama dan perpaduan kaum untuk membina negara bangsa. Hmm, betul Akila. Sebenarnya usaha ke arah kemerdekaan ini adalah perlukan kerjasama kaum ya ha, untuk membentuk uh, perpaduan bagi mendapatkan kemerdekaan Itu betul dia. sangat tepat Akila tak lengkaplah kalau pembelajaran ini ada rumusan dari murid tapi tak ada rumusan dari gurunya ha jadi Kak Yuyu nak persilakan Cikgu Rohani untuk memberi rumusan pentaksiran murid pada hari ini ha, dan juga mana agaknya kita boleh dapatkan bahan sokongan bagi pembelajaran pada hari ini silakan cikgu okey pada hari ini semua anak murid cikgu ni cemerlang Tahniah. Ha, tanya okey bagus semuanya lengkap jawab. Ya. Dan aa, pada hari ini juga aa, segala bahan-bahan ya boleh didapati dalam KPM Main Sumberku ya bekasaku, sumberku. Okey, itu, itu dia. Itu dia daripada Cikgu Rohani satu pembelajaran yang cukup baik, satu pengajaran yang cukup jelas daripada guru sejarah kita pada hari ini. Kak Yuyu nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Rohani. Kak Yuyu nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Nurhayati juru bahasa kita pada hari ini dan semestinya nak ucapkan terima kasih kepada empat murid yang cukup cemerlang dan sangat aktif dalam pembelajaran pada hari ini. Bagi tepukan untuk diri sendiri dulu. Okey, tahniah murid-murid semua. Jadi ingat, usaha ke arah kemerdekaan. Pemimpin yang baik mesti ada pengikutnya dan pemimpin yang baik mesti berpegang kepada perjuangan dan memastikan janji-janji sampai manfaatnya kepada rakyat. Sekian didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam hormat.